Assalamualaikum guys. Untuk hari ni kita dekat area Tanjung Malim, Mahala Pito. So lama kita tak buat video, kita hari ni vlog kita. So hari ni kita nak review. Lama dah sebenarnya nak review tapi tak ada kesempatan lagi. Kita review Mr. Exober punya produk baru, Pro Expert Exober, dengan dia punya sport spring lah. Kita nak try dia punya comfort, and then dia punya kita control kereta lepas kita tukar daripada spark kepada Exober yang lebih baik lah, heavy duty dan low weight style. So kita tengok eh. So kita keluar dulu daripada area Tanjung Malim ni. So kita akan rasa comfort ke tak comfort ke. Tapi biasanya orang akan kata, kau nak low weight, kau takkan dapat comfort. Biasa macam tu lah jawapan dia. Kalau kita nak low weight, memang takkan dapat comfort lah. Kau nak lembut ke, kau nak low weight ke. Kalau lembut kan, problem pula bila nak low weight kan. So kita try sport spring terbaru daripada Mr. Exober ni. Tak terlalu low weight dan tak terlalu tinggi. So kita dah rasa dia punya feel. Dia punya gandingan Pro Expert Exober Heavy Duty dengan Pro Expert punya sport spring yang terbaru daripada Mr. Exober. Sangat recommend.
recommend untuk tukar korang punya Exover dengan mereka, Red Pro Expert. Harga tak terlalu mahal and then availability lah, susah nak wujud. Okay, alright, selamat tahun baru Cina dan hati-hati memandu di jalan raya guys. Assalamualaikum.